Rahul? Karma says something. What's your name? खाली में अभी तोमा में अभी खाली जी मैं घेरा ही ना मैं क्या करूँ तोमा बोल अच्छा बोल और दोनों में शक्ति नहीं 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 When I met you, you were so little, it was crying, as I'm saying. Now you're grown up. Here you go. Rahul.나타이네 또 고롱메다 다 나람 신부 임바 아다 임바 아이 고 초아 임바 노 임바 막바 임바 나타 숨에 고라 노 숨에 이나 간도 이나 이거 다니 다이바 임바 다이바 이 메다 아다 임바 고랑 마신 아다라 렙신 알레 달라 부심마 레레 다니 모야 인정 병 마티 알레 다 달라 시마나
Dili yang dila tanda langjandri pa. Di bawa ke langjandri. Orang yang bola ni, orang bebe, pepdom. Ada ni orang hola desa ye, nyawa ye, pin ye, ibi ye, awu ye, meme ye. Dila ni orang zaman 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 ni pa. Orang cape bela. Andai begi nyawa ini nata kita halji pusing, saya cakap begi tadi apa tu? Ni yang ah jambuling ini percaya ini yang ah ni no pemba dalam judi ini, ni puma parilekap puma, Amerika puma, na, pide sana makal ba, mangju mangju tak mema puma, ekdam sihda sada, she's beautiful, makum beribu. Dechen, ani disko lagi sini tapi yang kau she's beautiful. She will go now engage. Engagement bond for even we are far away, but still same engagement and the langjang is the same. Okay. Now, if usko wahan ko chori, tamaharo hone wala. Akhiro abo buari. Tamaharo ko thora chhe, hamro hone wala abo join. Jasma, hamiharo saathi bolera. Iti parampara anusar le. Mai mahu show ye, oleh macam ni lebih kimi iba, oleh kumuci ni nyal dia penyusun, penyusun salah, penyusun ni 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 ni, oleh kiri same di tan nogi samdi, sorry samdi, ikan buih nama deka samdi, koi samdi kile, samdi dikui, tan no mampul pun lagi, no mampul samdi nama sih, terong ni, ah drone atau terong ni nogi samdi sah, terong ya aku. Ikan koma lah. Bapa gila, gula. Oleh, cuma dalam cerah. Bunjur dia awal ya, bunjur. Tunggu show minum cimba kita awal ni orang ibu sunjo. Kami ibu sunjo, minum cimdi iba. Oleh ni asam, ay kisang ya ama. Oleh kita kami orang lepas ni rau ni. Kau tinggal di papa ya, dia semua syak ke iba, asa iba kat ni, amar wak iba. Ini mana yang gitu? Di internet macam mana kerja? Asal dah. Keluar ya, amar ni. Hah? Yang ni. Lah. Kau tinggal kapi apa? Lain kali,
Oh,
I think you are right.